hantaran maklumat berkaitan dengan proses penamaan calon dan hari mengundi. Simulasi ini dijalankan serentak di seluruh negara yang melibatkan semua bilik gerakan di pejabat-pejabat pilihan raya di negeri-negeri untuk berhubung terus dengan ibu pejabat. Tujuan simulasi ini adalah untuk mengenal pasti semua masalah dan menyediakan plan kontingensi. Semasa pengundian nanti, semua sistem telah berfungsi dengan baik dan proses penerimaan serta penghantaran maklumat PRU ke-14 berjalan dengan lancar. Ini yang hendak kita pastikan. Dari segi persiapan lain, semuanya dalam 100% bersedia, termasuk logistik, peralatan dan juga petugas-petugas. Pada kali ini, urusan PRU ke-14 akan dikendalikan oleh lebih 250,000 petugas-petugas pilihan raya yang terdiri daripada orang awam yang dilantik dan dijangka turut dibantu oleh lebih daripada 200,000 ejen-ejen calon dan juga parti yang bertanding. Pilihan raya ini adalah untuk menentukan masa depan rakyat dan negara. Justru itu proses PRU ke-14. Proses PRU ke-14 ini akan dikendalikan sendiri oleh rakyat. SPR berharap semua pihak mengambil peluang sebaiknya untuk memastikan ketulusan dan kesaksamaan pilihan raya ini. Untuk makluman saudara-saudari, pada 6 April 2018, SPR telah menerima sesalinan pengisytiharan pembubaran Parlimen yang ke-13 oleh Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong dan surat pemakluman rasmi daripada Yang di-Pertua Dewan Rakyat mengenai pengisytiharan pembubaran Parlimen ke-13 yang berkuat kuasa pada hari ini, iaitu Sabtu 7 April 2018. Namun begitu, sehingga kini SPR masih lagi belum menerima pengumuman rasmi mengenai pembubaran Dewan-Dewan Undangan Negeri daripada Speaker Dewan Undangan Negeri, negeri-negeri di dalam negara kita lah. Setelah menerimanya, barulah kita akan menetapkan tarikh untuk mengadakan mesyuarat khas bagi membincangkan tarikh-tarikh penting seperti tarikh writ dan notis pilihan raya, hari penamaan calon, hari pengundian awal, hari pengundian dan daftar pemilih yang akan digunakan dalam pilihan raya itu, dan persiapan-persiapan lain yang diperlukan bagi melaksanakan pilihan raya ini. Mesyuarat khas SPR berkaitan urusan pilihan raya umum ke-14 akan diadakan di Menara SPR, namun tarikh belum ditentukan lagi sehingga kita menerima semua pemakluman rasmi daripada Speaker Dewan Undangan Negeri masing-masing. Di sini ingin saya memaklumkan beberapa perkara penting yang saya rasa diperlukan ataupun perlu diketahui oleh rakyat pada masa sekarang, iaitu berkaitan dengan statistik permohonan undi pos. Kerana banyak yang diperkatakan tentang undi pos ini, sehingga 6 April 2018, jumlah permohonan undi pos yang diterima adalah seperti berikut. Bagi kategori pengundi pos luar negara yang memohon melalui borang 1B
jumlah diterima 4,916 permohonan. 5 negara permohonan terbanyak terdiri daripada United Kingdom 1,183, Australia 1,043, Amerika Syarikat 367, Taiwan 217, China 202. Permohonan undi pos luar negara akan ditutup pada hari ini, iaitu 7 hari bulan April 2018 jam 11.59 malam waktu Malaysia. Semua permohonan selepas hari ini tidak akan diproses lagi. Undi pos dalam negara, kategori permohonan menggunakan borang 1C, iaitu sebanyak 39,775. Jumlah keseluruhan pengundi pos akan diketahui setelah permohonan ditutup bagi semua kategori permohonan, iaitu pada hari penamaan calon. Undi pos bagi 1C ini ialah undi pos yang terdiri daripada 9 agensi yang dimaklumkan oleh SPR sebelum ini. Ada dakwaan mengatakan dalam ada dakwaan yang mengatakan 1 juta. Tetapi bukan 1 juta. Ianya melibatkan kebanyakannya perkhidmatan awam yang menjalankan tugas di tempat-tempat kritikal yang tak dapat keluar mengundi pada hari tersebut. Dan kita memberi kemudahan bagi mereka untuk menjalankan undian secara pos. Jadi dalam perkhidmatan awam negara kita 1.6 juta. Takkan 1 juta yang nak mengundi pos. Itu pun tuan-tuan ialah orang yang nak mengundi tapi bertugas pada hari berkenaan. Layak mengundi bertugas pada hari berkenaan di 9 jabatan saja. Saya ingin membuat beberapa clarification dan saya harap supaya tidak ada lagi isu-isu ini disalah tafsir ataupun sengaja dibuat kekeliruan terhadap kenyataan yang saya buat. Saya juga ingin tegaskan mengenai kenyataan saya yang dipetik daripada laporan New Straits Times dan telah diputarbelitkan oleh pihak-pihak tertentu yang kononnya saya mengiyakan bahawa persempadanan semula bahagian pilihan raya negeri-negeri Tanah Melayu dibuat berdasarkan kepada polarisasi kaum. Apa yang dimaksudkan adalah contoh mengenai prinsip hubungan tempatan di antara ethnic minority di Sarawak yang tidak wajar dipisahkan dan diberi perhatian oleh SPR dalam mempertimbangkan syur persempadanan semula di Sarawak sebelum ini. Apa yang dikatakan itu hanya berkaitan etnik-etnik di Sarawak, bukannya merujuk kepada kaum seperti yang dinyatakan keadaan di Sarawak dan di Tanah Melayu adalah berbeza. Saya berharap pihak-pihak berkaitan hendaklah dihentikan memutarbelitkan fakta-fakta untuk mengelirukan rakyat serta mencipta persepsi negatif terhadap SPR. Persempadanan semula dibuat untuk memudahkan pengundi dan wakil rakyat berkhidmat kepada pengundi mereka. Oleh kerana soal persempadanan ni dah pun tamat, jadi sekarang ni dah masuk fasa pilihan raya, lebih baiklah kita memberi perhatian dan tumpuan kita kepada pilihan raya. Yang seterusnya ingin saya mengemukakan statistik-statistik yang diperlukan saya rasa pada masa sekarang. Statistik terkini yang dikemas kini, jumlah pemilih ialah 14,940,000
627, 14,940,627. Jumlah petugas pilihan raya ialah 259,391 orang, 259,391 orang. Jumlah pusat mengundi 8,898 buah, dan tempat mengundi iaitu salurannya ialah 28,995 saluran. Ini adalah perangkaan-perangkaan yang perlu diberi perhatian. Untuk makluman saudara-saudari sekali lagi, simulasi yang kita buat pada hari ini ialah untuk kita melihat sistem yang kita guna pakai di dalam bangunan baru kita ini supaya ianya memberi kemudahan kepada bukan sahaja kepada petugas tetapi juga kepada media untuk mendapatkan maklumat yang lebih tepat dan cepat. Kerana media dapat akses kepada maklumat ni seberapa segera dan secara telus. Pada hari ini kita juga membuka ruang kepada media untuk melihat tentang sistem dan perjalanan penamaan calon dan pengiraan undi sebagaimana yang akan berlangsung pada hari pengundian itu nanti. Dan kita mengharapkan dari segi sistem supaya ianya berjalan dengan baik, tidak ada masalah pada hari berkenaan. Dan kita pada masa yang sama mengharapkan supaya dari segi kemanusiaannya pula, maksudnya dia melibatkan tiga kategori. Kategori yang pertamanya ialah retaining officer yang diberi tugas dan diberi kuasa di tempat-tempat mengundi di satu-satu kawasan parlimen. Dan satu laginya ialah di ibu pejabat di negeri-negeri Suruhanjaya Pilihan Raya, dan satu laginya ialah perhubungan di HQ ataupun di ibu pejabat. Jadi ini tiga-tiga ini mesti serentak, mesti ada persefahaman, mesti mengikut SOP yang telah ditetapkan. Dan kalau sekiranya perkara ini berjalan dengan baik dan berjalan dengan lancar dan kita tidak ada mana-mana gangguan dari segi teknikalnya, keadaan elektrisiti bagus, keadaan sistem baik dan sebagainya, saya yakin kita akan mendapat maklumat dengan tepat dan pantas. Okey, untuk makluman, negeri-negeri yang akan bubar, DUN masing-masing yang bubar, dan kita telah pun menerima makluman daripada negeri-negeri berkenaan ialah Perlis, Melaka, Negeri Sembilan dan Johor yang akan bubar pada hari ini. Okey, ini adalah negeri-negeri yang kita menerima makluman tentang pembubarannya, bererti pembubaran makluman rasmi yang kita terima, Perlis, Melaka, Negeri Sembilan dan Johor. Walau bagaimanapun negeri-negeri lain ada menyebut, tetapi kita tak menerima dari segi secara rasmi lagi. Bererti kita tak menerima makluman itu secara rasmi daripada speaker. Walaupun dalam surat khabar saya tahu dah pun keluar, dan saya pun ada berhubung dengan beberapa negeri, Datuk Seri Usaha pun berhubung dengan beberapa negeri dan diberitahu kepada kita bila nak dibubar dan sebagainya. Tetapi ini adalah yang rasmi. Itulah saja buat setakat ini.
insya Allah kita akan berjumpa di lain siaran pula.